Jangan buat kerja bodoh. Tak payah lagi beri buka cepat-cepat silver -cepat lamp ni yang menyebabkan udara dalam bapan masuk balik ke dalam sistem. Buat kerja pakai otak ke tua. Jangan pakai ini. Unboxing angpau. Datang lagi tu second kita. So jom kita buka. Ini dia silver arm ball buff. barang ni wajib ada kalau micron gauge korang tak ada ciri high pressure protection video ni dibawakan khas oleh Arvo Tools terima kasih Arvo Tools sebab sponsor Swivel Ambul Buff ni untuk saya review kepada technician Nikon yang nak cari tools profesional boleh cek TikTok Arvo Tools sekarang Fungsi tugas kerja swivel arm buff ni adalah untuk pisahkan micron gauge masa buat proses vacuum sekaligus melindungi sensor micron gauge dari terkena hentakan high pressure refrigerant. Kenapa kena buat macam ni? Sebab micron gauge ada sensor yang sangat sensitif. Tak semua model micron gauge ada high pressure protection. Contohnya macam micron gauge value model VMB1. Kalau sensor micron gauge ni terkena hentakan high pressure refrigerant, alamatnya rosak micron gauge. Ini yang buat sampai ada technician komplain kata micron gauge value VMB1 tak tahan, baru pakai sekali dah rosak. Puncanya sebab dia tak isolate micron gauge masa lepaskan refrigerant dari kompresor ke sistem piping. Bila sensor ni kena hentaman high pressure refrigerant, memang terus kong lah. Kalau dah rosak, rugi buta-buta aja. -buta Baru beli, pakai sekali terus KO. Sebab tu pentingnya memahami kemampuan sesuatu produk yang kita beli dan akan kita gunakan. So, ada beberapa cara setup yang teknisian ekon gunakan micron gauge dia semasa buat proses vacuum. Setup pertama, direct sambung micron gauge ke Vafco Remover Tool VCRT berserta dengan swivel arm yang datang sekali semasa pembelian micron gauge ni. Setup macam ni, semasa nak melepaskan refrigerant dari dalam kompresor ke sistem piping, tak perlu nak isolate micron gauge ni. Sebab ada micron gauge yang memang dah ada ciri-ciri sistem keselamatan high pressure protection. Maksudnya, kalau micron gauge ni kena high pressure semasa pelepasan refrigerant sekalipun, sensor dia takkan rosak. Tapi model biasa macam value BMD1, dia tak ada ciri-ciri keselamatan high pressure protection macam saya punya ni. So, jangan pelik lah kalau sensor dia cepat rosak. Kalau tak digunakan dengan betul Contohnya macam saya punya ni Dia tulis maximum pressure 34.5 bar Bersamaan dengan 500 PSI So dia boleh tahan High pressure daripada refrigerant Maximum sehingga 500 PSI Kalau macam Blueback Pro ni pula Boleh tahan sampai 1000 PSI Micron gauge mahal-mahal ni Memang dah siap high pressure protection Itu pasal lah dia mahal Setup yang kedua, double buff core remover tool plus swivel arm. Setup macam ni, dia menggunakan dua BCRT sebab micron gauge dia tak ada ciri keselamatan high pressure protection. Dekat sini kita nampak ada tiga sambungan. Satu BCRT sambung ke service port, satu lagi BCRT sambung ke BCRT yang pertama ni. Kemudian swivel arm sambung ke second BCRT, kemudian barulah micron gauge kita sambung ke swivel arm. So setup macam ni untuk nak mengelakkan high pressure refrigerant hentam sensor micron gauge ni. So kat sinilah peranan second BCRT ni tadi. Bila refrigerant Daripada sistem Dilepaskan ke dalam sistem piping Kita isolate dia Kita tutup bulbah ni Kita isolate atau pisahkan dia Supaya refrigerant Yang dilepaskan ke dalam piping tu tadi Dia tak pergi Ke area micron gauge ni Kalau micron gauge ni Tak ada high pressure protection Kalau kita tak tutup Dia hentam sensor micron gauge ni Micron gauge ni boleh rosak What? So sebab tu kita pakai double BCRT. Tujuan dia ball buff ni lah tadi untuk isolate dan pisahkan dia. Tapi bila saya pegang saya tak macam ni. Jadi banyak sambungan. Dah jadi tinggi lah pula. So macam renyah dan menyusahkan saya nak pasang satu-satu. Dan macam ranting pokok katanya. Now hand Tapi cara macam ni tak salah Still do the job Tetap dapat result yang kita nak Walaupun setup ni agak panjang dan messy Tapi setup yang kedua ni Lebih baik daripada setup yang ketiga Yang saya nak cerita kejap lagi Memang terbaik lah So bila saya fikir-fikir Kalau hanya sekadar nak isolate saja micron gauge Daripada terkena high pressure refrigerant Kalau boleh buat dua sambungan Kenapa nak pakai panjang-panjang 3-4 sambungan macam ni kan Siap buff core remover tools Yang kedua bagai lagi kan So saya fikir punya fikir punya fikir Eh berapa banyak kali PDK dah Sebenarnya pointnya ni dekat sini je Dekat swivel arm ni Kan bagus Kalau swivel arm ni Dia ada ball buff Tak payah lagi nak guna Second buff core remover tool Lepas tu Sambung dengan swivel arm lagi Lepas tu swivel arm Sambung dengan micro gauge lagi Kalau ada swivel arm Yang ada siap ball buff Sini dah automatic Direct terus kepada First BCRT ni So tak adalah Sambungan tu nampak panjang Nampak tinggi kan So saya pun try lah Cari kat kedai orang kan Kod-kod ada swivel arm Yang dah siap dengan ball buff sekali Bila cari punya cari punya cari Nah ada rupanya swivel arm dengan ball bar sini. Harga tu saya jual Nice. Lepas tu ada juga Tencent Icon lain Yang pakai Swivel Arm Ball Buff Revco ni Untuk isolate Micron Gauge dia So Bila saya tengok video dia kan Alamak Dia tak payah susah-susah Macam aku buat lah Kan Dia pakai satu VCRT Pakai yang macam ni Terus sambung dekat Micron Gauge Dah settle ni aku Sampai <tuk> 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 nggak. Aduh, nggak, nggak, nggak So Ni Tak boleh jadi Tak boleh tahan kan Ah ha, Try cari-cari-cari Dapat Ah, ha, inilah dia Swivel Arm Ball Buff Brand Revco Terbaik lah. So setup ni nanti Saya akan cerita Pada segmen last So inilah dia guys setup yang kedua. Setup double DCRT plus swivel arm sambung dengan micro gauge. Sekarang kita pergi pada setup yang ketiga. Setup nombor tiga. Setup yang ketiga ni ada juga technician aircon guna pakai cara ni setup yang ketiga ni lebih kurang sama dengan setup nombor satu tadi iaitu menggunakan satu VCRT tambah swivel arm attach micron gauge dekat swivel arm ni so konsep setup nombor 3 ni sama macam konsep setup nombor 1 bezanya dia tak ada buka-buka swivel arm ni sebab micron gauge dia dah ada high pressure protection so dia sekali one shoot dia jalan terus tanpa perlu dia risau micro gauge dia rosak terkena hentaman high pressure refrigerant semasa melepaskan refrigerant manakala setup nombor 3 ni dia akan cepat-cepat buka swivel arm ni untuk isolate micron gauge dia sebelum melepaskan refrigerant so setup yang ketiga ni bila dia dah vacuum sampai target micron yang dia nak dia akan cepat-cepat buka swivel arm ni untuk isolate atau pisahkan micron gauge dia ni daripada terkena hentaman high pressure refrigerant. Kenapa dia buat macam tu? Sebab micron gauge dia tak ada high pressure protection. So, nak selamatkan sensor micron gauge dia daripada rosak terkena hentaman high pressure refrigerant, makanya dia buka swivel arm ni untuk diasingkan micron gauge ni. Setup nombor tiga macam ni, dia akan letakkan shredder valve, valve core atau nipple atau apa-apa je lah nama barang ni yang anda nak panggil dekat port 1 4 valve core remover tool ni. Barang ni ada orang panggil shredder valve, valve core, nipple. So dia ada tiga nama, tapi barang yang sama aje. So jangan confuse, okey? Selain tu, dia letak juga core pressure kat hujung swivel arm ni. Jadi bila dia sambung ke shredder valve, pin shredder valve akan ditekan oleh core pressure daripada swivel arm. Ni. Seterusnya ada ruang untuk micron gauge baca tekanan vacuum. So, lepas dia vacuum dah capai target micron, dia buat leak test dan pas, dia akan cepat-cepat buka swivel arm ni untuk nak selamatkan micron gauge dia daripada terkena hentaman high pressure refrigerant yang boleh menyebabkan sensor micron gauge tu rosak sebab micron gauge tu tak dilengkapi dengan ciri high pressure protection. The big problem kat sini sekarang bila dicabut swivel arm ni, di mana sistem piping dalam keadaan bertekanan rendah, udara dan lembapan confirm masuk balik ke dalam sistem piping ni. Walaupun sikit lah kita buka laju ke, kita buka slow ke. Masa sewal am ni dicabut, shredder valve dekat dalam ni mesti otomatik terangkat. Bila spring tu terangkat dalam fasa in between buff tu nak tertutup Udara dan lembapan dari atmosfera otomatik masuk balik ke dalam sistem Walaupun sikit <tuk> Apa sebenarnya tujuan kita buat Deep Vacuum pada sistem aircon ni? Tujuannya kita buat Deep Vacuum sebab nak mengeluarkan udara dan lembapan yang terperangkap di dalam sistem piping ni. Betul. Kalau tujuan asalnya buat Deep Vacuum sebab nak mengeluarkan udara dan lembapan yang terperangkap dalam sistem piping ni demi untuk menjaga efisiensi sesebuah sistem aircon, dah kenapa pula pada akhirnya pergi benarkan udara dan lembapan masuk balik ke dalam sistem? Walaupun sikit. Dah penat-penat, buat vacuum, tarik sampai 100 mikron, buat DK test, dapat bawah 200 mikron, pas, cantik, cun. Tapi last-last jadi bagal. Pergi buka swivel arm ni, bagi udara dan lembapan masuk balik dalam sistem. Walaupun sikit. Here's the thing, uh, you would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this Outdoor unit. Here's the thing uh, you would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this outdoor unit. I don't want you to remove this while you're still under vacuum. You only remove this after you have positive pressure from the refrigerant in the tubing. I don't want you to remove this while you're still under vacuum. You only remove this after you have positive pressure from the refrigerant in the tubing. Sebab apa? Sebab demi mina selamatkan gauge. Sedar tak yang cara macam ni sebenarnya dah break the vacuum sebelum refrigerant dilepaskan. Udara dan lembapan daripada atmosfera masuk balik ke dalam sistem. pastikan ke berapa banyak sikitnya udara dan lembapan yang dah masuk ke dalam sistem tadi macam mana nak tahu micron gauge dah cabut keluar kita dah tak dapat lagi bacaan yang sebenar tadi kita buat dikit test ah ha, dapatlah macam tu lepas tu kita pergi cabut udara dan lembapan masuk balik walaupun sikit Dekat situ kita dah tak tahu lagi bacaan sebenar tu berapa. Berapa banyak yang dah masuk. Kita dah tak nampak lagi dah bacaan sebenar dalam sistem ni. Takkanlah setiap kali nak kena bubur side glass moisture detection untuk setiap unit pemasangan sih Hanya semata-mata nak checking kerja yang membenarkan udara dalam bapan masuk sikit tadi balik ke dalam sistem. Come on lah. Grow up. Here's the thing, uh, you would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this outdoor unit. Here's the thing, Uh, you would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this outer unit. So, kat sini saya ada satu persoalan besar. Persoalannya sekarang, apa poinnya buat deep evacuation kalau pada akhirnya membenarkan udara dan lembapan masuk balik ke dalam sistem? Walaupun sikit. <saos> Habis, kalau cuaca mendung, hujan renyai-renyai ke? Hujan siap berpayung ke? Buat deep evacuation, nak buang udara dan lembapan. Tapi last-last, bagi masuk balik udara dan lembapan tu tadi, masuk ke dalam sistem. Tak ke risiko macam tu? Saya pernah dengar alasan dari kawan saya, Lee Ekon Sabah, yang berbunyi macam ni. Oh, tak apa. Udara dan lembapan yang masuk balik ke dalam sistem, dalam keadaan sikit, tak jadi masalah. Tak akan ada efek apa-apa langsung. Sebab kita dah tarik vacuum ke titik rendah sampai 60 mikron. Lepas tu, kita hidupkan vacuum pump balik untuk tarik balik udara dan lembapan yang masuk sikit tadi tu ke dalam sistem so automatic udara dan lembapan tadi tu akan ditarik balik keluar. Ini macam punya konsep ah uh, Brother Lee kon sabar. Ibarat Brother Lee masak sup dah siap, lepas tu brother jatuhkan kotoran dalam sup tu. Lepas tu brother cedok balik sup tu nak buang kotoran tu. Kenapa nak ambil risiko macam tu? Itu praktis yang salah. You would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this outdoor unit. I don't want you to remove this while you're still under vacuum. You only remove this after you have positive pressure from the refrigerant in the tubing. Kita dah tak nampak lagi bacaan tekanan yang sebenar. Macam yang sebelum micron gauge-nya dicabut keluar. Tujuan deep evacuation adalah untuk nak buang udara dan lembapan yang terperangkap di dalam sistem piping. Nak keluarkan udara tu mudah, tapi nak keluarkan lembapan dari dalam sistem Itu bukan kerja mudah, itu pekerjaan yang menguras waktu dan tenaga. Best practice yang betul, lepas dah penat-penat buat deep evacuation, profesional tak akan bagi chance udara dan lembapan tu tadi masuk balik ke dalam sistem. Kita nak yang gitu je, titik. So, setup nombor 3 ni, buka-buka swivel arm ni bila dah lepas buat decay test adalah method yang salah. Jangan dibuat, jangan diikut dan jangan ditiru. Tak kisahlah apa alasan sekalipun. You would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this outdoor unit. Ingat Bradley, video yang kita publish di media sosial bukan sahaja Malaysia yang nonton, tapi mungkin Asia, bahkan worldwide. Biasakan benda yang betul walau sekecil kuman. Value pasti datang sendiri. Berkelas dan berstandard. Kita tunjukkan pada Western Country yang Malaysian HBSC Tech juga got a standard proper procedure when handling HBSC job. Apa yang kita sampaikan akan jadi ikutan dan tauladan kepada si mata yang memandang dan telinga yang mendengar. Tak kira lah. Kalau betul, betul. Kalau salah, salah. Orang akan ikut. Kalau dia tak faham macam mana pengendalian proper procedure yang betul, dia akan ikut aja. Kalau kalau salah, salah. Kalau baik, baik. Kalau betul, betul. Kalau buruk, buruk. So, bila buat evacuation, kalau pada akhirnya suatu method dan pekerjaan tu membenarkan udara dalam bapan masuk balik ke dalam sistem, walaupun sikit... Method tu adalah salah professional technician aircon dia tak akan bagi chance atau membenarkan udara dan lembapan masuk balik ke dalam sistem. Kalau nak jadi profesional, jangan jadi profesional separuh-separuh. Nak jadi profesional all out, full professional. Ha, jangan separuh-separuh, betul ada salah, betul ada salah. Jangan brother, kan? Jadi profesional, profesional betul-betul. Cak ayam, cak ayam betul-betul. Profesional, profesional betul-betul. Jangan 50-50, jangan separuh hati, sepenuh hati. Memang terbaik lah So jalan penyelesaiannya Kalau micron gauge yang digunakan tu Tak ada high pressure protection Gunakan setup nombor 2 Setup double BCRT Walaupun setup nombor 2 ni Setup double BCRT Agak messy dan panjang macam ranting pokok Tapi setup nombor 2 ni Setup double BCRT adalah lebih baik dan betul Tadi kita start di K 100 micron So kita tunggu lebih kurang 10 minit So dia net sampai dekat ni Okay steady lah ya. Kita nak bawah 250 micron Kita nak di gas tutup Okay Sampai habis Okay Tutup duit sikit Okay Settle buat ni Nice Berbanding setup nombor tiga ni, setup yang salah di mana kena cepat-cepat buka civil army dan pada akhirnya membenarkan udara dan lembapan masuk balik ke dalam sistem. Yang menyebabkan kita dah break the vacuum sebelum refrigerant dilepaskan ke dalam sistem piping. So, say no kepada setup nombor tiga ni. Oh, no. You would not be removing this until after you broke the vacuum with refrigerant from this outdoor unit. Atau, boleh guna setup nombor empat. Setup nombor empat setup nombor 4 ni adalah version yang lebih baik daripada setup nombor 2 untuk buat isolation micron gauge jika micron gauge yang anda gunakan tu tak ada ciri-ciri keselamatan high pressure refrigerant ataupun nak protect sensor micron gauge daripada menjadi kotor terkena minyak refrigerant semasa nak melepaskan refrigerant ke dalam sistem piping setup nombor 4 ni ini yang saya gunakan sekarang setup ni hanya menggunakan dua sambungan iaitu satu BCRT sambung kepada swivel arm ball buff swivel arm ball buff sambung kepada micron gauge so setup macam ni dia kurang sambungan berbanding setup nombor 2 yang menggunakan double BCRT sambung ke swivel arm sambung ke micron gauge konsep swivel arm ball buff revco ni sama macam swivel arm asal. Bezanya swivel arm ball buff revco ni ada ball buff dan swivel arm standard tak ada ball buff. So dengan ciri ball buff yang ada pada swivel arm ball buff revco ni swivel arm ball buff revco ni kita dah boleh isolate micron gauge macam biasa. Setup macam ni saya akan buang seri rev nipple atau valve core ni dekat pot 1 4 ni dan saya akan biarkan semua ni kosong sebab saya tak nak ada apa-apa hambatan dan saya nak micron gauge baca tekanan secara gitu So bila kita vacuum dah sampai target micron yang kita nak dan kita buat dekat test dan pas sebelum kita nak melepaskan refrize kita just tutup je bulb ni. Seterusnya, kita dah boleh lepaskan refrigerant ke dalam sistem piping tanpa perlu kita risau sensor micron gas kita rosak atau kotor terkena minyak refrigerant. So, tak payah lagi beria buka cepat-cepat sebuah lap ni yang menyebabkan udara dalam bapan masuk balik ke dalam sistem. Oh, no. Oh, no. No, no. So, kalau cakap, hidupkan vacuum pump balik semasa ini nak tarik keluar bila ini dibuka ini ini bila ini dibuka kita dah start berdasar balik bacaan yang di dalam ni kita dah tak tahu bacaan apa yang sebenar dia vacuum dah tak valid oh no oh no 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 so jangan buat kerja bodoh tapi dengan swivel humble ni Just tutup je ball buff ni Satu kali kerja Satu kali jalan Simple mimple Peace of mind Tak ada risiko Buat kerja Pakai otak ke tua Jangan pakai ni Kat tangan saya sekarang Ada tiga jenis Sewable arm ball buff. Yang ini Sewable arm ball buff, RM20 Tak ada brand Nak buat isolate micron gauge Macam biasa Tutup je Settle Yang ni Sewable arm ball 3 way RM150 Brand Tasco Black nak isolate Micron Gauge tutup je buff ni settle dan yang ini anda sendiri sedia maklum lah swivel arm ball buff brand Revco RM150 ringgit juga so nak isolate Micron Gauge daripada tekanan hentaman high pressure refrigerant tutup je ball buff settle so ada juga BCRT yang dah siap ball buff macam BCRT Peel Piece double ball buff macam ni So, terpulang nak guna yang mana satu. Selagi mana barang tu berfungsi melindungi micron gate dan tak ada membenarkan udara dalam lembapan masuk balik ground system lepas dah penat-penat buat deep vacuum, ikut suka hatilah nak pakai yang macam mana pun. Terpulang. Selagi mana dia berfungsi dengan baik macam yang saya cakap tadi. Sebab kalau pakai VCRT harga sejuta asli pun, tapi kalau pada akhirnya membenarkan udara dalam lembapan masuk balik ke dalam sistem lepas dah buat vacuum, itu sama je namanya dengan useless. Sampai sini dapat. Mantap. So, saya harap ini dapat membantu sedikit sebanyak kekeliruan Bradley Ekon Sabah. Mungkin ada yang bertanya kan, kenapa metode-metode macam letakkan micron gauge dekat manifold gauge ataupun letakkan dekat charging hose ataupun gunakan retention buff ataupun control buff atau apa semua kan. Yang macam-macam tu, saya tak nak ambil kira. Kenapa saya tak nak ambil kira? Nanti saya akan cerita di next video saya bahas berkaitan yang macam tu. Okay, so tunggu video tu nanti. Jadi kesimpulannya, swivel unball buff brand Revco ni memang game changer. Tak perlu lagi banyak sambungan. Dah macam ranting pokok. Ah! payah lagi nak cabut-cabut risau nanti udara masuk balik ke dalam sistem sambungan pun simple kita dah boleh buat isolate micron gauge kita kita tak payah risau kalau micron gauge kita tak ada high pressure protection kita tetap boleh isolate dia untuk selamatkan sensor micron gauge kita daripada rosak terkena high pressure daripada refrigerant tanpa perlu kita nak buka-buka plug and play siap buat dikit test settle just tutup lepaskan refrigerant cabut buka keluar settle memang terbaiklah. so kalau ada technician aircon berminat nak beli civil ambol buff refco ni boleh cek tiktok arvotos boleh beli kat sana ok kita Bye jumpa lagi kita di next video bye